前首相马哈迪与民主行动党国会领袖林吉祥两个多年的政治敌人，如今却站在同一阵线上签署公民宣言，高喊倒纳吉，让人无不大吃一惊。果然敌人的敌人就是朋友。事后林吉祥还说自己从未憎恨马哈迪，因为在政治上不能对人不对事。这样的结合体口口声声说是为了马来西亚的未来，人民又是否买单呢？Pada saya benda itu tak ada masalah, sebab dalam politik kita kena ketepikan masalah peribadi kita, dan kita fikir macam mana kita untuk selamatkan Malaysia. Ya, sekarang kita tengok ekonomi Malaysia macam mana. So pada saya kalau dulu diorang musuh itu mungkin sebab diorang lah kan. So kalau sekarang why not diorang bersatu untuk majukan Malaysia. Jadi pergabungan itu adalah bukan gabungan politik. Jangan salah faham, itu bukan gabungan politik. Itu adalah gabungan rakyat Malaysia untuk Malaysia. Sebab kita matlamat dia ada satu, dia tak ada matlamat lain, dia ada satu matlamat je, untuk menukar orang tu lah. Ini isu politik lah, saya tak ada nak sentuh sangat kan. Tapi mana yang bagus untuk negara, kita sebagai rakyat kena sokong lah. Bagi saya, pendapat saya tak betul lah tu Mahathir tu. Sebab apa, masa dia memerintah dulu kan, dia pun memang orang yang kuat menentang tu, DAP ke, PAS ke, PKR ke kan. Tapi bila dia rasa dia dah disingkir ataupun di orang tak irau dia, habis dia masuklah pembangkang ni, kerjasama nak tumbangkan Najib tu. So we want to have a, what you call, this type of meetings and all that, to remove a prime minister which is elected by the people. I think it's not fair lah. So you just wait for the election to come and then let the people decide. 这样一个拯救大马的合作真的可行吗？ Kita nak selamatkan keadaan. Takkan kita nak tunggu 2 tahun. 2 tahun macam-macam boleh jadi. Sekarang kita dah teruk dah ni. 当然是做戏啦。我看都是做戏啦。不稳啦，这样讲。很难达到他们的目的啦。因为现在垃圾政权很稳嘛，你怎么反他都不当你一回事嘛，对不对？如果在国会里面啦，很多人反他又不同了。Sebab saya rasa sepatutnya Melayu kena bergabung dengan Melayu lah. Sebabnya saya tak tahu apa Tun M punya perancangan, tapi pada saya memang tak suka lah. Sebabnya bukannya sebab saya resis, tapi sebab kenapa dia nak bergaduh kan? Kenapa nak jatuhkan sama-sama? So dia patutnya bergabung and diperbaiki lah, sepatutnya lah. I don't think so sincere. I think it's just convenient, right? To achieve or to let people know what they want. But I don't think so there's any sincerity in the combination. Walau macam mana pun dia tak boleh tumbangkan BN lah. Majority tu mungkin kurang lah. Tapi nak tumbang tak boleh. Sebab ramai pun orang tak suka dia bergabung.